lagi kita tengok mudah-mudahan ketak dia hilang. Adjust. So tadi tak sejuk kan, tiba-tiba sejuk kan. Sejuk pakai tangan, sejuk biru weh. Pakai kuku biru. Biru kuku ni. Ada apa kena ni? Ada apa balik? Ni ah. Okey, masuk jari. Masuk jari dua-dua, masuk jari, jangan lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut bang. Lembut lagi, jangan tak apa. Alhamdulillah. Boleh belah ni? Nyeri. Tengah panas. Bagus itu abang tolong booking. Ada sakit ke? Bagus lah ni isteri tolong booking. Lembut sikit. Okey bang, baik bang. Boy lembut. Yek duduk kat ni. Okey. So tu. Lembut sikit bang. Okey baik bang. Alhamdulillah. Ada apa ni? Alhamdulillah lah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah kontraktor. Okey, macam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut ayah. Lembut lagi. Alhamdulillah. Tak larut biasa ni. Facebook ke? Facebook ke? Oh, lembut. Lembut Lembut lagi. Ya, relax. Yes. Okay, ini saya ambil pinggang cikgu Bismillahirrahmanirrahim. Nampak? Alright. Wah, bagus. Ini kan? Isteri pertama. Anak kecil ni. Sebelah lagi kan? Bismillahirrahmanirrahim. Good. Okey, insya-Allah. Alhamdulillah. Itu. Alhamdulillah. Apa cikgu? Cikgu buatlah macam sajak boleh. Macam sajak. Bismillahirrahmanirrahim. Cikgu jangan takut jatuh, jangan takut mati. Jangan takut mati. Allah Rabbi. Alhamdulillah. Sangat cikgu. Jangan tahan nafas sangat. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Allahu Akbar. Lembut. Oh, lama. Kita orang dulu masa kita. Alhamdulillah, baiklah. Alhamdulillah. Ni. Sakit di sini. Pencen kat sini ada. Lembut. Good. Okey. Lembut. Okey bang, baik bang. Lembut bang, okey bagus. Alhamdulillah bang. Lembut lagi. Oh, gila. Lembut sikit bang. Masuk jari gini. Okey, relax. Lembut. Masukkan jari, lembut. Lembut lagi bang. Tak apa, dak jatuh bang. Lembut. Lembut lagi. Duduk kat rumah tu. Alhamdulillah. Wow. Okey. Lembut bang. Tu keras. Lagi bang. Dah buat macam ni selagi sampai lembut.